Yang pertama, just dengar. Dengar. Curi kuasa. Barat, dengar. Lepas tu cakap, dengar dulu. Eksploitasi pekerja. Dengarlah dulu. Eksploitasi. Apabila saya sebut kecacatan, you dengarlah. You impose moratorium. Menteri Sumber Manusia M. Saravanan mendakwa krisis kekurangan pekerja asing ketika ini berpunca daripada Ahli Parlimen Ipoh Barat M. Kulasegaran yang melaksanakan moratorium dengan menghentikan pengambilan pekerja asing dari Bangladesh pada 1 September 2018. M. Kulasegaran adalah Menteri Sumber Manusia era Pakatan Harapan. Menteri Sumber Manusia mengumumkan moratorium terhadap bangla pekerja Bangladesh pada 1 September 2018. Maka daripada 1 September 2018 sehingga beliau hilang kuasa, tak ada pekerja daripada Bangladesh masuk. Yang pertama, just dengar. Dengar. Ipoh Barat, dengar. Lepas tu cakap, dengar dulu. Eksploitasi pekerja. Dengarlah dulu. Eksploitasi. Apabila tukar pucuk pimpinan kerajaan, apabila kami mengambil alih, immediately COVID-19. Maka tiada pekerja. Maka sebab kecacatan ataupun tindakan diambil oleh Ipoh Barat, hampir 3 tahun kita tak ada pekerja asing daripada Bangladesh masuk ke negara kita.